Selamat tengah hari, saudari. Boleh perkenalkan diri saudari kepada kami? Selamat tengah hari. Nama saya Catherine Sawai, anak khabar. Saya dari Pelayanan Bahasa Malaysia. Saya start melayani di sini pada tahun 2017. Okey. Dan baru-baru ini saudari disahkan COVID positif. Bila tu sebenarnya? Saya disahkan positif pada 5 hari bulan 9. Masa itu saya memang ada susah hati lah semasa saya menerima berita itu, dan saya pun terus membawa ahli keluarga untuk pergi swab test. Dan selepas itu, selepas COVID positif, saudari dibawa ke pusat kuarantin ya? Ya, saya beberapa hari telah kuarantin di rumah, dan pada 9 hari bulan saya pun telah dipanggil untuk pergi ke pusat kuarantin, iaitu di Institut Aminuddin Baki, Jalan Sentubong. Jadi di sana saudari diletak di dalam satu bilik bersama orang ataupun sendiri saja? Saya semasa mendaftar, saya diberi bilik dengan saudari yang beragama Islam, yang berumur 17 tahun. Oh, masih budak lagi. Masih muda lagi. Okey. Dia pun sama-sama disahkan positif pada hari yang sama juga. Okey. Jadi dua daripada kamu di dalam bilik yang sama lah. Dalam bilik yang sama tetapi berlainan bilik. Oh, dia macam rumah macam tu. Rumah macam okay. itulah. Okey. Jadi ada ruang tamu dan ada dua bilik, dan kamu dua diletakkan dalam bilik yang berbeza lah. Ya. Jadi macam mana pengalaman semasa berada di pusat kuarantin tu? Apa pengalaman yang paling mendalam bagi saudari? Memang dekat masa kuarantin tu memang saya benar-benar mengalami sesuatu yang tidak saya duga. Saya bertemu dengan seorang kawan yang dia menyatakan kepada dengan saya, yang sama bilik dengan saya. Dia cakap, "Aunty, saya takut." Dia cakap, kepada benda-benda yang halus saya dapat tengok barang-barang macam itu. Jadi saya takut. Dia cakap, "Jangan takut." Saya cakap dengan dia, "Kita ada Tuhan bersama dengan kita. Kita percaya Dia pelindung kita." Saya cakap dengan dia. Jadi yang ini gadis yang 17 tahun tadilah. Ya. Okey. Lepas itu apa yang terjadi? Dia memang malam itu juga dia mengajak saya untuk tidur bersama dengan dia, kerana perasaan takut itu memang takut. Dia cakap dia tidak dapat kawal. Jadi saya pun kasihan tengok dia, dan saya pun bawa bantal selimut saya bersama dengan dia tidur. Sebelum tidur saya berdoa dulu dan untuk perlindungan Tuhan lah, minta perlindungan Tuhan. Lepas tu saya tidur kira-kira jam 11.30. Pada malam itu juga dia ada tengok, semasa dia terjaga, dia ada tengok lembaga hitam. Dia cakap dengan saya dekat ruang tamu, tapi lembaga itu tidak kacau kami dua. Cuma dia hanya limpas tempat kami dua saja dekat ruang tamu. Dia tidak dapat kacau. Dia tidak dapat masuk. Okey, itu pada malam pertama lah. Ya. Okey. Lepas itu malam tu ketika dia bagi tahu kamu macam tu, apa perasaan kamu? Adakah kamu ada rasa takut kah, ataupun macam mana perasaan kamu pada masa itu? Saya tidak takut sebab saya ada Tuhan. Saya percaya dengan Tuhan yang melindungi saya, menjaga saya dimanapun saya berada. Kerana saya membawa Tuhan kemana saya pergi. Jadi itu yang paling penting kan, kita bawa Tuhan kemana kita pergi. Ya. Selepas itu, selepas malam pertama tu ada gangguan lain daripada makhluk halus menurut dia? Ada. Pada pagi selepas kejadian malam tu, dia juga ada mengalami sesuatu pada pagi semasa kami
lepas mandi lah. Lepas bersarapan, saya mengambil keputusan untuk mandi sama-sama. Lepas dia mandi, saya bawa duduk di bilik, saya berdoa dan membuat kerja rumah. Yang saya bawa itu satu buku yang khusus berpengalaman dengan Allah. Memang rutin saya memang selalu buat kerja itu. Yang kerja dari gereja lah. Dari khusus setempat dari gereja ACAC dari Sibu tu, saya ada ikut. Itulah saya buat. Lepas saya berdoa, sambil saya berdoa, saya juga ada pasang lagu rohani melalui handphone saya. Tetap dalam masa berdoa, saya pun perasaan saya macam tidak senang. Mahu juga perasaan saya mahu berdoa di sekeliling tempat ruang tamu, tempat sekeliling bilik lah. Saya berdoa semasa kawan saya itu mandi. Lepas dia habis mandi, dia pun jemur baju. Saya tengok dia sudah siap. Saya ikut sama-sama dengan dia, ikut dia jemur baju juga. Saya ada tengok kami dua sama-sama bercakap-cakap lah, berbual. Saya tidak tahu bila masa dia keluar dari bilik yang tempat kami dua diam itulah. Mula dia jemur baju tu dalam kawasan bilik kah keluar? Dalam kawasan bilik, ruang tamu dekat tingkap. Dia cakap, saya ada keluar tadi aunty. Dia cakap, saya buang sampah. Bila masa kamu buang sampah? Sebelum dia melihat kejadian itu, dia ada bercerita dengan saya. Lepas kejadian yang saya tengok dia semasa saya berdoakan, saya tengok dia macam perasaan saya tidak sedap. Saya keluar, tengok dia macam orang lemah, macam orang tidak berdaya. Memang macam kalau kita tengok dia, tengok macam dia mau tidur, tetapi dia tidak. Memang dia lemah. Masa di ruang tamu lah, di ruang bukan tamu. Dalam bilik dia sendiri. Okay. Lepas dia melihat benda itu, dia macam memang tidak dapat buat apa-apa. Memang dekat kerusi, memang dia macam ini saja. Jadi dia keluar daripada bilik, lepas tu dia masuk bilik dia sendirilah. Jadi masa itu dia rasa lemah. Dia rasa lemah. Dia cakap dengan saya, aliran panas ada masuk di dalam badan dia. Dia cakap. Selepas dia melihat barang halus itu, saya tanya dia, apa benda yang kamu lihat? Bila masa kamu keluar? Saya cakap dengan dia. Dia cakap dengan saya, tadi saya keluar buang sampah, nanti saya ada tengok budak-budak kecil bermain di berenda sana, bermain bermain lah. Dia cakap banyak orang sana aunty, dia cakap. Tapi kedua kali saya toleh, barang itu tidak ada. Dia cakap dia terus masuk, itulah dia terus tidak ada tenaga lagi. Macam mana perasaan orang mau histeria, macam itulah keadaan dia. Memang lemah. Saya tanya dia, apakah kamu? Saya cakap dengan dia. Dia memang tidak dapat jawab saya. Dia cakap dengan saya lemah, saya anti. Dia cakap dengan saya, memang tidak berdaya lah. Saya pun tengok keadaan dia pun, saya merasa takut. Jadi apa yang telah kamu lakukan apabila kamu tengok dia macam tu? Saya tanya dengan dia, kalau aunty mahu doakan kamu maukah? Saya cakap dengan dia, mau aunty. Dia cakap. Saya pun ambil keputusan dengan iman saya sendiri. Saya terus berdoa dan pegang tangan kepala dia. Saya berdoa untuk dia dengan habis-habisan. Tapi saya pun berdoa kepada Tuhan, kalau dengan kekuatan sendiri Tuhan saya tidak mampu. Saya cakap dengan Tuhan, tetapi saya ingin penyertaan Tuhan. Saya cakap dengan dia untuk menghalau semua kuasa-kuasa iblis. Saya cakap dengan Tuhan. Tapi syukur saya dapat berdoa untuk dia sekali lagi. Lepas saya habis berdoa, saya tanya dia kembali, kamu sekarang macam mana? Kamu ada rasa okey sikit kah? Saya cakap dengan dia, okey juga aunty.
tapi masih lemah. Dia cakap dengan saya. Saya pun tidak puas hati, tengok dia memang lemah. Saya ambil keputusan, kalau anti baca firman Tuhan dengan kamu maukah? Saya tanya dia sekali lagi lah, sebab dia kan saya minta itu dia mau ke tidak, takut dia tidak minta izin dia dulu lah. Sebab kita lain agama kan ya. Itulah. Tapi dia syukur, dia cakap dia mahu. Saya pun ambil handphone saya, sebab saya tidak ada pergi sana, tidak ada bawa Alkitab. Saya cuma bawa handphone, ada Alkitab sana. Saya pun pada masa itu saya saja yang mau baca firman Tuhan dengan dia, tapi saya tidak tahu apa firman Tuhan yang patut saya sampaikan kepada dia. Jadi saya pun terpikir, sebab pada masa sebelum saya dihantar, saya ada mengikuti kelas itu kursus berpengalaman dengan Allah. Jadi ada saudara-saudari seiman saya dalam grup itu memberikan kata semangat kepada saya, dan dia memberikan firman Tuhan dari Yesaya 41 ayat 10. Itu saja yang saya dapat tangkap pada masa itu. Itu dapat yang saya baca untuk dia. Sebab ini juga ada menguatkan saya semasa saya menerima message itu. Yang berbunyi macam ini. Jangan takut karena aku menyertai kamu. Jangan cemas karena aku Allah kamu. Aku akan menguatkan dan menolong kamu. Aku akan melindungi dan menyertai kamu. Habis itu saya pun terus habis baca itu kan, saya terus berdoa sekali lagi dan mengklaim janji-janji Tuhan kepada kawan saya itu. Karena saya tahu dan percaya Tuhan pun bersama dengan saya pada saat itu. Karena saya percaya Tuhan adalah segalanya. Dia yang memampukan saya. Syukur puji Tuhan, selepas saya berdoa, dia kembali tenang. Saya tengok dia kembali macam, tapi sedikit demi sedikit lah dia berubah, beransur baik. Itulah, tapi syukur juga dia cakap dengan saya itu, kawan saya itu dia cakap, syukur anti tepat pada waktunya datang kepada saya. Kalau tidak memang saya sudah kena rasuk, dia cakap. Sebab kalau saya bersendirian, dia cakap dia memang cepat untuk kalah, dia cakap. Iman dia kalah dengan benda-benda halus. Dengan benda-benda halus, dia cakap. Syukur saya bersama dengan anti, dia cakap, dapat menyelamatkan saya, dapat mendoakan saya, dia cakap. Itulah kerja Tuhan, saya cakap dengan dia. Kami orang Kristian memang harus berdoa, percaya kepada dia. Kamu pun percaya juga kepada Tuhan kamu, saya cakap dengan dia. Begitu juga dengan saya berdoa, percaya kepada Tuhan saya untuk keselamatan saya cakap dengan dia. Dan keselamatan kamu juga, saya cakap dengan dia. Betul. Puji Tuhan saudari dapat bawa terang Kristus dimanapun kan. Macam kita pergi di mana-mana pun, ke pusat kuarantin kah, pergi hospital kah, dimanapun kita berada, kita bawa terang Kristus kan. Ya. Jadi apa kata dorongan saudari untuk macam semua orang yang mahu berkongsi tentang Tuhan tapi masih ada rasa takut, macam tidak tahu apa yang mereka mau katakan macam tu? Tidak ada masalah kalau hati kita senang menerima, hati kita untuk memuji Tuhan. Tidak ada perlu yang ditakutkan, karena Tuhan ada sentiasa bersama dengan kita. Kita tidak perlu takut apa-apa yang kita lakukan, apa-apa yang kita luahkan kepada Tuhan, luahkan kepada sesiapa, karena kita percaya Tuhan ada. Tidak perlu mengambil tekanan. Kita kalau ada apa yang perlu, kita berdoa kepada Tuhan, minta petunjuk kepada Tuhan. Tentu Tuhan dapat memberi kita jawaban. Yang penting hubungan kita dengan Tuhan mesti akrab.
Karena itu adalah kehendak Tuhan. Betul, Tuhan. Terima kasih untuk perkongsian saudari. Saya percaya saudari akan terus menjadi terang dan garam Tuhan dimanapun saudari berada. Amin. Syukur puji Tuhan.